Betul ke masalah penggunaan minyak rambut ataupun perapi rambut boleh menyebabkan masalah botak kepala? Sebenarnya masalah botak kepala ataupun dalam medical dikenali sebagai alopecia boleh disebabkan beberapa faktor seperti genetik, kedua environmental factor seperti pemakanan, seperti chemical, ketiga masalah kulit kepala seperti kulit kepala kering ataupun sebagainya, ataupun yang keempat disebabkan oleh scar ataupun parut di bahagian kepala disebabkan oleh luka. Yang kelima can be due to age factor ataupun bila kita meningkat usia dia boleh menyebabkan rambut gugur dan juga pertumbuhan rambut berkurangan. So, adakah penggunaan minyak rambut ni boleh menyebabkan masalah rambut gugur, masalah hilang rambut? Sebenarnya, kalau digunakan secara yang betul, contohnya kalau you pakai hair wax, you perlu memastikan rambut you dicuci setiap masa dan tidak memakai wax setiap masa. Maksudnya, kalau you pakai pagi, you janganlah gunakan wax tu sampai balik kerja, tidur dengan wax. Sebab, bila wax yang tak dicuci ataupun minyak rambut yang you tak cuci tu boleh menyebabkan clogging pores ataupun pori rambut tersumbat. So pori rambut tersumbat di kulit kepala boleh menyebabkan hair follicle tu terganggu ataupun anak ataupun akar rambut tu terganggu. So bila akar rambut terganggu ataupun rosak, dia boleh mengakibatkan pertumbuhan rambut berkurangan. So slowly you punya pertumbuhan rambut tu kurang, so slowly you akan menghadapi masalah botak kepala. So that's why cuci rambut tu juga penting untuk memastikan kulit kepala you sentiasa bersih dan tiada pori yang tersumbat.